Hai, sebetulnya malas nampak video masa raya ni. Tapi, dah ada benda tak betul. Terpaksa lah buat. Kita intro dulu. La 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat Hari Raya Aidilfitri saya ucapkan kepada anda semua. Macam mana kita tahu, tahun ini, buat pertama kalinya dalam sejarah, Perdana Menteri tidak akan mengadakan sambutan rumah terbuka dekat kediaman rasmi beliau dekat Seri Perdana ataupun di mana-mana sahaja dekat kawasan beliau. Sebaliknya, tahun ini juga buat kali pertama, kerajaan akan mengadakan rumah terbuka secara besar-besaran serentak dekat 3 buah negeri pembangkang iaitu Kedah, Kelantan dan juga Terengganu. Pelik juga, tempat sendiri tak nak buat rumah terbuka tapi dia buat dekat negeri-negeri pembangkang. Kenapa eh? Ada pihak yang mengatakan bahawa ini adalah berkaitan dengan pilihan raya negeri yang bakal tiba tak lama lagi, walaupun itu cuba dinafikan oleh pihak Perdana Menteri. Tapi come on lah, orang yang paling tak bijak pun mereka dah boleh agak. Apa motif nak buat rumah terbuka dekat negeri-negeri pembangkang kalau tidak untuk pilihan raya negeri? Sebab benda ini pada pandangan saya, ini lebih kepada faktor psikologi. Yalah, kita buat rumah terbuka dekat negeri pembangkang, kemudian ramai orang pengunjung. Of course, makan free. Mesti ramai orang pengunjung. Perdana Menteri pula yang buat tu, betul tak? Jadi, bila ramai pengunjung dekat rumah terbuka Perdana Menteri dekat negeri-negeri pembangkang ni, nanti pihak press akan katalah, tengok rakyat telah memberikan sokongan kepada Perdana Menteri. Ramai rakyat negeri-negeri ini telah datang ke rumah terbuka Perdana Menteri yang diadakan untuk mereka, bla bla bla. Jadi, psikologinya konon-kononnya rakyat dekat negeri-negeri pembangkang ini telah menyokong Perdana Menteri. Nampak tak kat situ? Bijak-bijak. Tapi itu semua tak penting bagi saya. Yang penting ialah Perdana Menteri telah melanggari apa yang beliau katakan sendiri sewaktu mula-mula beliau menjadi Perdana Menteri. Bukankah masa mula-mula beliau memegang kuasa, beliau kata kerajaan tidak akan lagi mengadakan apa-apa program besar-besaran sebab nak jimatkan duit kerajaan, hutang negara semakin banyak, tidak mahu lagi membazir. Betul? Tapi sekarang bukan sahaja beliau mengadakan satu program besar-besaran, tetapi diadakan serentak dekat 3 negeri. Bayangkan berapa banyak pula duit rakyat terpaksa digunakan untuk menganjurkan ketiga-tiga program yang besar ini. Sambutan rumah terbuka Hari Raya untuk satu negeri ni bukan kecil anak atau belanja dia. Besar. Jadi di situ kita nampak dah kerajaan ini sekali lagi, saya tak tahu berapa kali dah, cakap tak serupa bikin. Tapi apa-apa pun kepada rakyat-rakyat dekat negeri Kedah, Kelantan, Terengganu, sekiranya Perdana Menteri ada ke rumah terbuka, datang je lah. Orang nak bagi makan free, makan je. Rezeki jangan ditolak. Tetapi ketika tiba hari pengundian, pandai-pandai anda sendiri lah. Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.